kasih Mak Menteri. Tadi disebut tentang jumlah syarikat syarikat-syarikat tempatan yang terlibat dalam menjana bahan-bahan buangan ini daripada kelapa sawit. Boleh diberitahukan, dimaklumkan ke Dewan kepada saya jumlah syarikat-syarikat tersebut sedia ada dan sudahkah kebanyakan syarikat ini mendapat Carbon Development Mechanism, iaitu kelulusan daripada Kyoto Protocol yang akan berakhir tahun 2012? Dan setakat ini apakah tahap pengeluaran ataupun berapakah keuntungan yang dijana daripada syarikat-syarikat tersebut secara khusus untuk carbon credit? Terima kasih YB Lembah Pantai. Tadi saya dah sebut setakat sehingga kini terdapat 53 projek sedang dijalankan. 36 projek penjanaan tenaga menggunakan sisa biomass, 40 projek menggunakan sisa buangan effluent dan yang lainnya adalah pemerengkapan gas metan. Dan 5 projek industri sawit telah menerima faedah carbon credit. 5 syarikat tersebut adalah Enco Energy Palm Oil Refinery di Perak, Lafarge Semen di Selangor, Sandakan Edible Oil Refinery di Sabah, Felda Sahabat di Sabah dan Lahad Datu Edible Oil di Sabah. Saya nak menjelaskan di sini kepada Yang Berhormat Lembah Pantai, sebenarnya kerajaan memang menggalakkan untuk syarikat-syarikat dalam menggunakan segala sisa buangan kelapa sawit untuk mendapat dan menggunakan kaedah Clean Development Mechanism CDM yang dikatakan tadi. Sebab itu kerajaan juga menggalakkan syarikat-syarikat tersebut dengan memberi contohnya status printis, pengecualian cukai import dan cukai jualan bagi jentera dan peralatan yang digunakan dan juga pengecualian cukai pendapatan jualan carbon credit. Ini semua adalah galakan yang kerajaan berikan kepada mereka yang mahu berkecimpung dalam projek-projek yang saya katakan tadi. Tuan Yang Pertua. Pendek soalan saya. Mohon penjelasan last sekali. Boleh Yang Muhammad? Ya, silakan. Terima kasih. Salah satu keluhan utama yang diberitahu, dimaklumkan kepada saya oleh syarikat-syarikat yang berkecimpung dalam bidang CDM ini adalah kewujudan PPA, Power Purchase Agreements. Adakah Yang Berhormat tahu tentang perkembangan, adakah kemungkinan pihak kementerian boleh memberi tekanan kepada merujuk semula PPA ini supaya ada, ya, tidak ada distortion dengan izin serongnya sistem tenaga yang sedia ada, syarikat-syarikat kecil dapat juga bersaing dengan mudah? Kerana kalau diberikan insentif selagi ada sistem tenaga yang sedia ada, di mana there is dengan izin bias towards cheap gas, adalah sukar untuk mereka menjana tenaga. Yang kedua adalah tentang isu PPA dan juga tentang bagaimana Yang Berhormat dapat memastikan syarikat-syarikat ini benar-benar menjana semaksimum yang mereka boleh sebelum berakhirnya Kyoto Protocol 2012. Kerana saya mendengar keluhan ini jelas, mereka tak dapat nak teruskan projek dan akhirnya ini menghilangkan keuntungan, merugikan negara kita. Terima kasih. Yang Berhormat, pertama saya nak jelaskan bahawa kementerian saya hanya melihat dari segi projek-projek penggalakan dari segi penggunaan buangan sisa sawit berkenaan dengan PPA. Yang Berhormat boleh tanya dengan Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi kerana itu adalah peruntukan yang diberikan kepada kementerian tersebut. Jadi saya tidak boleh jelaskan di sini tentang masalah itu, ya, Yang Berhormat. Saya sedar bahawa masalah carbon credit ini adalah merupakan isu yang besar, tapi saya percaya Yang Berhormat Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi akan menjawabnya nanti. Tuan Yang Pertua, Yang Berhormat Seri Aman juga telah membangkitkan isu mengenai agensi-agensi kerajaan yang diminta
untuk mengkaji dan memasuki kawasan Sri Aman bagi melaksanakan projek secara komersial. Untuk makluman yang berhormat, bagi tanaman sawit, sebanyak 30,364 hektar telah dibangunkan secara komersial di kawasan Sri Aman. KPPK melalui MPOB menjalankan aktiviti perkembangan melalui Pusat Tunjuk Ajar Nasihat Sawit atau TUNAS. Ia adalah bagi memastikan pekebun kecil sawit mengamalkan teknologi-teknologi penanaman sawit yang terkini. Secara keseluruhan, seramai 91 orang pegawai TUNAS ditempatkan di seluruh negara untuk memberi khidmat nasihat kepada 139,611 pekebun kecil sawit. Melalui kajian yang dijalankan pada tahun 2009, seramai 55.8% pekebun kecil telah mengamalkan teknologi penanaman dan pengurusan sawit yang disyorkan oleh pegawai TUNAS berbanding 32.6% pada tahun 2002. Selain sawit, KPPK juga melalui agensinya seperti Lembaga Lada Malaysia dan Lembaga Koko Malaysia telah melaksanakan projek-projek tanaman lada dan koko di Sri Aman. Bagi tanaman lada, sehingga kini keluasan kawasan yang telah dibangunkan adalah seluas 4,600 hektar. Ia bersamaan dengan 34% keluasan keseluruhan tanaman lada di negeri Sarawak. Bagi tanaman koko pula, terdapat seluas 511 hektar telah dibangunkan dan melibatkan seramai 506 orang peserta. Projek ini telah bermula sejak tahun 2006. Bagi tanaman getah, beberapa program dan projek telah pun dilaksanakan oleh LGM bersama dengan Agensi Kerajaan Negeri Sarawak di Seri Aman. Antara projek-projek tersebut adalah seperti berikut. Pertama, pembinaan pusat pemprosesan getah berkelompok di tiga lokasi melibatkan 110 pekebun kecil. GPC yang dibangunkan adalah menggunakan kaedah manual dan mekanisasi yang bertujuan untuk meningkatkan kualiti getah keping USS, meningkatkan pengeluaran dan pendapatan pekebun kecil. Kedua, pemindahan teknologi eksploitasi terkini seperti LEEDS atau G-Flex dan MOTEX, dan amalan agronomi melibatkan kawasan seluas 229 hektar dimiliki oleh 164 pekebun kecil. Teknologi ini diperkenalkan melalui aktiviti-aktiviti perkembangan, iaitu latihan in situ dan lawatan ke ladang dan sebagainya. Dan ketiga, memperluaskan tanaman getah dengan klon-klon baru di Sarawak dan mendedahkan pekebun kecil dengan aktiviti pengurusan, pembangunan dan amalan agronomi. Dalam hal ini, Kementerian melalui LGM Wilayah Sarawak sedang membantu 408 orang pekebun kecil di bahagian Seri Aman untuk menanam klon latex balak di kawasan seluas 458 hektar. Projek ini dijangka dapat disempurnakan menjelang Mei 2010. Tuan dan Tua, merujuk kepada isu yang dibangkitkan oleh YB Karnowit, tanggungjawab Social Sector Corporate CSR perlu dilaksanakan oleh mana-mana syarikat pembalakan. Kementerian melalui Malaysian Timber Certification Council sentiasa menggalakkan pemegang-pemegang konsesi pembalakan untuk mendapatkan pensijilan Malaysian Timber Certification Schemes atau MTCS. Ini adalah bersesuaian dengan kaedah pengurusan hutan manpan di mana produk-produk perkayuan dari negara kita mudah diterima di pasaran antarabangsa. Bagi menjelaskan keraguan YB Karnowit bahawa syarikat-syarikat pembalakan tidak menyediakan kemudahan untuk penduduk tempatan, suka saya jelaskan bahawa berdasarkan kriteria 41 Malaysia Criteria and Indicator MCNI 2002, syarikat-syarikat berkaitan perlu menyediakan infrastruktur tempatan dan program sosial bagi komuniti tempatan. Tuan dan Tuan,